bagi memperingati kutukuhan Sayyidatina Khadijah, Purus Setia Pembangunan Wanita, Keluarga dan Kebajikan Kerajaan Negeri Kelantan telah mengadakan Hari Sayyidatina Khadijah bertempat di Dewan Besar Balai Islam, Kota Baru. Program ini bertujuan untuk menghargai jasa dan peranan wanita yang telah dimainkan oleh wanita, khususnya wanita negeri Kelantan, sepanjang 25 tahun pentadbiran kerajaan membangun bersama Islam. Menurut Yang Berhormat Hajah Mumtaz Maknawi, perjuangan memartabatkan kaum wanita ini merupakan satu slogan dan juga sunnah kepada seluruh kaum muslimin, kerana Rasulullah SAW telah mempelopori semua sunnah-sunnah yang terbaik pada zaman dahulu. Kita seharusnya melihat bagaimana Rasulullah SAW telah mengangkat Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, kerana ia merupakan lambang wanita yang sempurna, yang cantik, yang bijak, yang kaya, yang pemurah, yang sangat beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagai lambang kepada kejayaan seluruh wanita Islam seluruh dunia. Kemuncak kepada program ini ada pengurniaan Tokoh Wanita Kelantan 2015 yang telah disempurnakan oleh Yang Mulia Tunku Datuk Hajah Nur Hayati binti Tunku Abdul Rahman Putera Al-Haj, Tunku Puan Temenggung Kelantan. Beliau berharap agar anugerah ini terus menjadi motivasi dan pembakar semangat kepada wanita Kelantan untuk terus mendepani masa dan bersaing secara sihat untuk terus cemerlang melalui penambahbaikan inovasi, dan perlu mempunyai keinginan untuk melakukan perubahan secara berterusan. Apapun bidang yang kita ceburi, mesti dah bermatlamatkan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Kita harus sentiasa mencabar diri untuk menguasai segala kemudahan dengan menggunakan pakai teknologi yang sedia ada, serta menguasai pelbagai bahasa bagi mencapai gagasan yang lebih jauh. Kerajaan Negeri Kelantan menobatkan Anugerah Tokoh Wanita Kelantan 2015 sebanyak 5 kategori. Antaranya, Anugerah Sayyidatina Khadijah Khuwailid, Anugerah Sayyidatina Aisyah Abu Bakar, Anugerah Siti Aminah Abdul Wahab, Anugerah Zinirah Ar-Rumiyah dan Anugerah Sayyidatina Zainab Uzaimah.